Oh, tu tim babi ya. Ah. Tak ada So. tu team. Oh, tak Tu ada lah eh. nak nak apa lah kak. Dadak STB ni. STK. STK. Mission STK accomplished. tu apa babi? Steal dia kacang. Steal dia kacang. Sini lah bang bos. Ya. Yeah. Kalah ni. Untuk kat lah 7 lawan 2 je babi. Mission accomplished. Tak ada. Dia blind. Dekat spawn ni. Kali AFK. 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 Mission accomplished. Oh lah. Siapa yang tengok aku ni? Roy Royce ni memang tuan jamban je ke buat TV? Memang tu lah dia. Kau dah beli ni? Nightmare package. Biarlah dia bangun. Ada aku cakap tak boleh. Tapi nak main pun okey ke ni? Tak lah. AKSRM. Kremo, make eh speak it. Sana benda. Tak okey. Ha. A bomb has been planted. Allah. Kiss bos bos. Tapi aku tengok budak tu hit banyak sah. Mission failed.
shot. Deep. Top B. Top A satu. Has been planted. Double kill. Excellent. Mission ultra kill. SDK. Siap, siap, datang ni. Biasa. Kenapa pakai Rosmah lah? Aku tak tahu ni. Harry, Abi nak bagi tahu kan kat sofa. Tak sepuluh lah kat sana. Aku tengok aim depan. Oh, ya ke? Hmm. Depan mana tadi? Masih keras kan pakai shotgun kat situ. Tak tahu lah, ajal lah. Sampai depan situ. Oh, tu. Set B ke? Belum. Mission accomplished. HP dia, satu bullet je. Lari dah. Kau dah nak lari. Kau dah nak lari. Tangga dia. Kau dah nak lari, dia pergi bawah. Kau pergi dia. Pergi dia pergi kat tangga. Tangga itu tu ni, tu bawah. Dah. Wei babi, dalam pisial.
sampai. Tu sampai. Mission accomplished. Allah. Dekat bawah sofa, bawah sofa. Double kill. Ini pula ni. Settle. Ambil apa eh? Tak ada, tak demo. Vito sampai. Pusing ke mana? So far lagi long. No, elok A. Mati, mati. Dalam A lah. Degi LA, LA. LA. Bawa LA mid, LA mid. Clear? Dalam, dalam. LA mid lah. Tahu, sabar. Jangan telefon orang lagi. Dia laptop. Ke bawah, bawah. Pre-bawah. Siapa pre-top? Aku. Okay. Mesti dah lepas. Bawah. Allah. Mission accomplished.
Double kill. Headshot. Gas out. Tangga dia. Mission accomplished. Can I hit him or? Lock and load. Fire in the hole! Fire in the hole! Office A. Office masuk. Office masuk mana? Hulu jumbo. Oh lama. Mana selik? Yalah, aku tahu, aku pada top tengah bawah. Rock and load. Pada top je. Mak dia lah tempat ni tinggi tu. Tangga naik. Orang naik turun semua tu. Team victorious.